Keberangkatan ke bawah Duli Yang Mahamulia dijunjung dengan kibaran megah bendera kecil negara Brunei Darussalam oleh para penuntut sekolah dan paluan hadrah. Sejurus keberangkatan ke bawah Duli Yang Mahamulia berkenan menerima hormat diraja dan tembakan meriam 21 das dilepaskan dengan diiringi lagu kebangsaan. Berangkat sama paduka Paduka Ananda dan Adinda Baginda, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara, Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah, dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran di Gadung Sahibul Mal, Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Istiadat penuh tradisi ini juga dihadiri tetamu-tetamu khas baginda dan Tuan Yang Terutama Jeneral Chilampon Sisawat, Chief of Defence Force, Royal Thai Armed Forces dan isteri Puan Botsakon Sisawat. Ke bawah Duli Yang Mahamulia kemudian berkenan memeriksa barisan kehormatan seramai 1,233 anggota di bawah kawalan Lieutenant Colonel Muhammad Fakhruddin Zuraidi bin Haji Ramli. Mereka terdiri daripada Tentera Darat Diraja Brunei, Tentera Laut Diraja Brunei, Tentera Udara Diraja Brunei, Pasukan Polis Diraja Brunei, Jabatan-Jabatan Kerajaan serta pertubuhan-pertubuhan awam beruniform. Gabungan Pasukan Pancaragam Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan Pancaragam Pasukan Polis Diraja Brunei mengiringi barisan kawalan kehormatan berjalan lalu dalam masa perlahan dan cepat di hadapan pentas diraja. Laungan tiga kali daulat bergema sebagai lambang ketat setiaan kepada raja. Daulat, Puan Willy Tan Petek! Daulat, Puan Willy Tan Petek! Daulat, Puan Willy Tan Petek! Kemuncak istiadat, terbang lalu pesawat-pesawat helikopter Tentera Udara Diraja Brunei.